Okey, soalan daripada saya yang pertama, Malaysia ke China? Malaysia ke China? Ke tak boleh, ke tak boleh? Malaysia lah. Malaysia, kenapa? Malaysia, oh tanah airku. Yes. Okey, husband ke peminat? Saya akan pilih peminat. Kenapa? Sebab husband saya peminat saya. Okey, bijak, bijak, bijak. Syuk. Okey, menyanyi ke suri rumah? Menyanyi ke suri rumah? Nyanyilah. Kenapa? Sebab passion nyanyi. Tak, sebab saya bila buat kerja kat rumah pun saya nyanyi. Pandai lah dia, okey. Baju kelawar ke kain batik? Kain batik. Sebab? Sebab... mana boleh kita tahu? Okey, busy. Kasut ke heels? Kasut ke heels? Saya akan pilih kasut. Kenapa? Udah-udahlah pakai heels tu sakit belakang. Yeah. Okay. Sample.